Mira que lo pobre. Lo bỏ rồi, lo bỏ lại ấy đã, lo bỏ lại đây dù. Panas. Rimba, dayung, gatik. Balak gila. Ya, apa ada wei, ikut. Ah. Ah. Ini lah, kalau main hana je dah hana ni dah nak balik dia nak ni dah ni aku pun tak ah ha dayo limba limba ha mama adik tu limba dayo limba.